Bukan. Aduh. Aduh. Nyata dia masuk juga. Tipu lah. Oh, dia sangat nak lepas 14 jam je ni. Selamat pagi. Nak masuk tengah hari dah sebenarnya. Baru sempat nak intro. So hari ni seminggu lagi berbekal, berbaki untuk ke CULTRA 2022 di Cameron Highland. So mencari sesuap elevation gain di Sri Bintang Hill. So untuk CULTRA ni I masuk 55 km with 2650 if I'm not mistaken elevation gain. Cut off is within 14 hours, which is more tougher than MMTF, more kilometer than MMTF. Tak tahu lah macam mana. My target is to finish within 14 hours. That's my target. Since this is my first participation in CULTRA, so kita layan saja.
8.2 km. 965 elevation gain. Nah, baru halfway. Timing 2 jam 21 minit.
Ini last lap saya kot. Distance baru 15 kilo. EG Elevation gain 1594. So target 2000 macam biasa tidak tercapai. Adalah bekas sikit, tapi jauh lagi lah nak dapat 2650, which is CULTRA punya EG untuk 55 km. Tak apalah, kita cuba yang terbaik. Biji hari ni dah macam naik gunung Nuang. Enter ke arah layan tu. Okay, kita cuba sekejap lagi. Okay, Assalamualaikum. So ini perjalanan turun yang loop yang terakhir. Sekarang ni elevation gain 1626. So nampaknya sesi latihan hari ni akan target 2000 tu tidak tercapai. Tapi alhamdulillah bekas sikit-sikit untuk pergi Cameron nanti. So kita akan jumpa di Cameron nanti pada hari Jumaat, Sabtu dan Ahad. So macam biasa, siapa yang belum subscribe lagi saya punya channel tu, tolong subscribe, like and also share. Okay, so kita jumpa lagi di lain waktu dan kelapangan insyaAllah. Assalamualaikum.